Ya guys, sekarang ni kita perempuan ke Converter TT Semelin. So ada 4 digit BF3. Nak lipat dengan kain ni Abang Uzair kita. Haa, ni Abang Uzair. Haa, okey. Abang Uzair daripada Atal Kuala Keti. Yup. Kadang-kadang. Yup. So, apa event malam ni bang? Malam ni, tim kita dah buat barbecue. Haa. Yelah, alhamdulillah. Kita latar lahir. Alright. Tuh, berbiji pun tak tahu lah ni. Oh, terbaik bang. Tu semua set-set gembah ni. Baiklah guys, sekarang kita berada di TT Semelin Sungai Petani. So semua VF3 ada di sini. Bawa biji pun tak tahulah.